Sawadika, hari ini saya nak share cara buat kaya puff ataupun kari pak bakar inti sekaya. Senang sahaja cara membuatnya. Jom kita buat sama-sama. Mula-mula masukkan 250 gram tepung gandum ke dalam mangkuk pengadun, 40 gram gula, 1/4 sudu teh garam. Kemudian kacau sehingga sebati. Masukkan 100 gram air. Saya guna sukatan gram ya. Dan 20 gram minyak jagung, juga sukatan gram. Kemudian gaulkan. Kemudian kita uli dengan mixer ya. Uli sehingga sebati. Dah sebati, masukkan 40 gram butter. Gunakan butter masin ya. Kemudian uli lagi sehingga sebati. Kemudian uli dengan tangan sekejap. Selepas tu kita bulatkan. Selepas tu masukkan ke dalam bekas, tutupkan. Yang tadi tu doh A, ni kita mai buat doh B pula. Masukkan 170 gram tepung gandum ke dalam bekas dan 100 gram butter. Butter yang sama ya, butter yang masin. Kemudian ramas-ramaskan sehingga sebati. Bila dah sebati, bulatkan. Selepas tu masukkan ke dalam bekas dan tutupkan. Dan rehatkan selama setengah jam. Selepas setengah jam, keluarkan doh. Kemudian bagikan kepada 15 biji, bulat-bulatkan. Ataupun ikut sukalah, kalau nak buat kecil, nak buat 18 biji pun boleh. Tapi saya bagikan kepada 15 biji lah. Dah siap, kita keluarkan doh A pula. Bagikan kepada 15 juga, sama dengan yang tadi. Okey, dah siap. Ambil doh A, tekankan. Tekan dengan penggedek. Lepas tu masukkan doh B. Masukkan doh B ke dalam doh A. Lepas tu tutupkan, bulatkan sekali lagi. Buat sampai habis ya. Selepas tu tutupkan, rehatkan selama 10 minit. Okey, dah cukup 10 minit. Bulat-bulatkan sikit, lepas tu bagi dia bujur sikit. Bujur sikit, lepas tu tekan dari tengah ya. Tekan dengan penggelek, tekan perlahan ya. Tekan ringan-ringan saja. Jangan kuat sangat, nanti dia pecah. Kalau pecah tu susahlah nak buat. Kalau pecah tu dia terkeluar doh B.
Tapi boleh buat, cuma susah sikit lah. Kemudian gulung. Lepas tu tekan, tekan dengan tangan dulu. Lepas tu tekan dengan penggelek. Letakkan penggelek di tengah. Lepas tu tekan ke hujung, ke hujung dua-dua belah. Tekan perlahan ya, jangan terlalu kuat. Kalau kuat sangat nanti dia pecah. Kalau pecah tu dia agak susah lah nak buat. Boleh buat, tapi agak susah sedikit lah, tak banyak. Part ni yang paling susah sedikit lah. Kena tekan perlahan, bagi tangan tu ringan, jangan kuat sangat. Kemudian gulungkan. Ulangi sampai habis. Selepas tu tutupkan, rehatkan lagi selama 10 minit. Dah cukup 10 minit, keluarkan. Tekankan sedikit di tengah. Bulatkan sedikit. Bagi bulat, lepas tu bagi bujur sikit. Bagi dia bujur sikit. Lepas tu letak penggelek di tengah, tekan dari tengah ke tepi ya. Buat bagi nipis. Saya pusingkan sikit sebab dia kurang nampak dekat kamera. Tak payah pusing, ikut saya lah nak kalau buat. Sebab ni saya bagi nampak jelas sikit, bagi dia tak terlindung. Tekan bagi nipis. Bila dah nipis, masukkan sekaya. Sekaya ni saya beli yang ready made ya. Kalau nak buat sendiri nanti saya bagi link ya. Tapi yang saya punya sekaya pandan lah. Sekaya ni saya belum pernah buat lagi. Kemudian lipatkan. Tekan sikit di tepi bagi dia melekat. Picit-picitkan sekali lagi supaya dia melekat elok sikit, bagi dia nipis sikit. Nanti senang nak klaim. Kemudian klaimkan. Klaim bagi cantik ya. Saya punya ni tak berapa cantik. Okey, dah siap buat sampai habis ya. Okey, dah siap macam-macam rupa, macam-macam bentuk. Panaskan oven selama 5 minit. Kemudian bakar selama 15 minit, suhu 180 darjah Celsius, api atas bawah. Sementara tu pecahkan sebiji telur, pukul, nanti kita nak sapu atas kaya puff kita. Dah cukup 15 minit, keluarkan dari oven. Sapukan telur tadi. Telur ni pakai yang grade C pun dah cukup ya. Sebab kita nak sapu sikit saja, bukan banyak. Grade C pun ada lebih lagi. Dah siap sapu telur, kita masukkan semula ke dalam oven, bakar lagi selama 10 minit, api atas bawah 180 darjah Celsius. Okey, dah siap. Selamat mencuba. Sehingga jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih.